Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa Amma ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab Maw'izatul mu'minin min ihya'i ulumiddin Bimbingan mu'min Mencari redha Rabbil Alamin macam macamlah penterjemah letak nama Nama kita kita telah masuk dalam bab dalam kitab Riyadhatul Nafs kitab melatih diri untuk mencapai akhlak yang mulia dalam kitab ini kita telah masuk kepada bab yang kelima Al-Babul Khamis Bayanu Tafsilit Tariq Ila Tahzibil Akhlak iaitulah penjelasan tentang cara-cara jalan untuk mendidik akhlak. Nak didik akhlak kita ni macam mana cara? Kita bagi dia makan kuat-kuat, selai dalam air ke macam mana? belajar. Dari huraian yang lalu, mana huraian dalam bab yang keempat baru ni kita telah bincang tentang masalah apa? Masalah bagaimana mencapai akhlak yang baik, cara-cara dia kita telah mengetahui bahawa al-i'tidal i'tidal makna kesederhanaan dalam mendidik akhlak itu merupakan kesihatan jiwa jadi kita nak didik akhlak ni tak boleh paksa sangat kalau paksa dia orang panggil merajuk buat sekejap patut lari tak boleh kita didik dengan cara uh, sederhana dan kadang-kadang mengambil masa yang lama ambil masa yang agak lama sedangkan menyeleweng daripadanya hmm, menimbulkan penyakit dalam jiwa ah ha, tengok maknanya kalau kita tekan sangat-sangat nak cepat ni sayangnya ustaz nak belajar kita tak ni nak jadi wali selalu boleh ke tak boleh dia bukan jadi wali dia tukar baris atas wali baca baris atas jadi apa ha wala ha, bertambak lah ni, ha, ni masuk hospital jiwa ni nak cepat sangat jadi wali akhir sekali tukar baris baca ku atas jadi wala gila isim lah orang panggil baca kuat sangat, ha, ni jangan tak boleh, kita kena belajar pernah dengar orang panggil gila isim ha, gila isim ni jangan pukul orang lah. main-main-main hmm demikian pula dengan kesederhanaan dalam tabiat badan menimbulkan kesihatan bagi badan itu nah, dia buat bandingan simple kita pada kali ini iaitu lah kita nak jaga tubuh kita ni nak maintain tubuh kita supaya sihat sederhana iktidal jangan makan banyak jangan terlalu kenyang jangan pula tak ada makanan sampai kuruh kering pula jadi macam tunggu kayu kita tak Manakala menyeleweng, menyimpang daripada ektidal, daripada kesederhana itu, menjadikan badan itu ditimpa penyakit pula. Oh. Kalau terlalu makan banyak, macam-macam lagi. -macam dia panggil pakej. Tahu pakej? Pakej dekat anak kemak ni, bagi tubuh badan kita ni, kecil manis, darah tinggi, lemah jantung, ah, habis dah tu. Dia panggil, eh, buah pinggi, ah, banyak lah. Pakej dia tu mana sekurang-kurangnya waktu dulu. Jadi kalau makan telat, tak cukup makan, pun besar berat juga kita tengok di negeri-negeri yang kelaparan besar kepala lutut daripada kepala basah tak ada makan tinggal tinggal tulen sebagai misalan sebagai contoh kita ambil sahaja badan ambil tubuh kita ni kita buat contoh kita berkata perumpamaan jiwa dalam mengusahakan pengobatannya dari sifat-sifat yang rendah dan kelakuan-kelakuan yang buruk dengan menggantikan tempatnya dengan sifat-sifat yang utama dan kelakuan yang molek. Ha jadi kita daripada akhlak yang tak baik kita tukar kepada akhlak yang mulia. Sikit demi sikit. Samalah seperti perumpamaan badan dalam mengusahakan perubatannya dari penyakit-penyakit yang membahayakannya agar kesihatan dapat mengambil tempatnya diet lah, makan ubat lah, riadah lah macam-macam kan sebagaimana biasa bahawa tabiat badan itu memanglah cenderung kepada kesederhanaan akan tetapi perut sering ditimpa berbagai-bagai bahaya disebabkan makanan yang tidak tentu udara yang tidak sehat atau hal-hal yang lain ha, sedap juga ni perbincangan kita ni dia panggil perbincangan yang simple kita banding jiwa kita tu dengan tubuh badan kita jiwa ini tak nampak fizikal body kita ni nampak demikianlah keadaannya setiap bayi yang baru lahir Kelahirannya kelahirannya dalam keadaan sederhana sempurna fitrahnya tulis itu fitrahnya apa makna fitrah bukan bayar berah fitrah air gaya tu fitrah ni artinya keadaan anak yang dilahirkan itu di atas landasan yang bersih putih dia, tak ada dosa tak ada syirik, tak ada penyelewengan dia lahir di atas landasan mengakui alastubi rabbikum qalubala di atas landasan dia mengakui adanya Allah Azza wa Jalla tetapi sesudah itu kedua ibu bapanya lah yang menyebabkan ia menjadi Yahudi atau Nasrani atau Majusi jadi ibu bapa lah yang mencorakkan anak nak pergi ke mana jadi anak kita ni nak suruh jadi apa nak suruh jadi ustaz ah kita suruh dia mengaji agama nak suruh dia jadi engineer pergi mengaji di aliran sains nak suruh jadi doktor jadi kita yang acukan anak kita jadi nak suruh anak jadi baik ajar akhlak yang mulia nak suruh anak jadi koksi lepas dia pergi main mana-mana saja jadi penyakit hari ini kadang-kadang tak terkawal kita anak-anak kita ni hilang gimana duk main kau si main sana lompat sana sini hari ni dia tak main lompat tengah jalan dah duk main game senyap-senyap nah, itu, itu semua penyakit-penyakit yang perlu dikawal kerana fitrah budak ni fitrah yang suci bersih tapi kalau dibiarkan dia jadi rusak. iaitu dengan jalan kebiasaan dan pengajaran sajalah sifat-sifat kerendahan itu akan tersemat dalam jiwanya ni nak buat macam mana lagi kita ni didik akhlak yang mulia beri tanam akidah yang murni dalam jiwa anak-anak insya Allah jadi baik sebagaimana badan juga pada mulanya tiadalah dijadikan ia dalam keadaan cukup kesempurnaan tetapi ia menjadi sempurna dan kuat dengan pertumbuhan dan menjaga makanan Allahu Akbar setiap bulan anak kecil ni baby ni kena bawa ke hospital ditimbang ukur panjang berapa inci dah naik ha. kalau naik tak naik timbangnya mak kena marah tak beda misi marah pula apa awak ni tak jaga anak ya kawan itu tak tidur malam-malam tak -malam, jaga anak eh sedap mu ya. itu nak cerita penjagaan anak ni membesar dalam keadaan kawalan yang begitu baik hmm. maka begitu pula lah yang berlaku pada jiwa manusia jiwa roh kita ni demikian juga ia mula dijadikan memanglah tidak sempurna tetapi bersedia untuk disempurnakan dan kesempurnaannya itu akan berlaku dengan memelihara dan mendidik akhlak serta mengisi jiwa dengan berbagai-bagai ilmu pengetahuan nah, jadi tak boleh lagi dah kita ni macam mana kita nak sisi jiwa kita belajar bagaimana nak kemahkan jiwa, nak mantakkan jiwa kita zikir ilmu zikir tafakur itu semua dia panggil cara-cara mujahadah untuk nak naik kepada peringkat yang lebih baik jika badan itu sehat maka tugas doktor hanya menentukan cara-cara dan peraturan-peraturan yang akan memelihara badan itu supaya terus menerus sehat ha, doktor pastikanlah awak ni maintain ni molek ni tekanan darah pun comel gula pun tak banyak jadi jangan duk makan benda manis sangatlah itu dia panggil jaga tak payah makan ubat tetapi jika badan itu berpenyakit maka sudah tentulah tugas doktor ialah mencari punca penyakitnya kadang-kadangnya korek situ korek sini Allahuakbar dia panggil ambil tisu dia panggil lalu mengusahakan cara pengubat mengubatinya supaya badan itu kembali sihat semula begitu pula halnya dengan jiwa manusia nafsu kita ni jika jiwa anda bersih suci dan terdidik, maka seharusnya lah anda berusaha untuk melindunginya dari kekotoran. Jadi jiwa kita ini bersih, kerana itulah jiwa anak-anak ini subhanallah. Kalau kita jaga dia cantik, molek, jangan masuk benda-benda unsur-unsur yang mengotorkannya, maka anak ini membesar dalam keadaan yang begitu sempurna. Ingatkah tidak kita, hadis tujuh golongan duduk di bawah bayangan aras pada hari kiamat. Ah, ha, salah satunya siapa? Syabun nasya'a ibadatillah. Pemuda yang membesar dalam keadaan beribadat kepada Allah Taala. Kenapa Nabi pilih pemuda? Sebab pemuda ni orang yang boleh buat benda-benda. Hak -benda. congek motor pun orang muda juga. Aduk main bola tengah jalan pun orang muda juga. Aduk penuh stadium bersorak duduk cak muka ini orang muda juga kan. jadi orang muda ni tiba-tiba dia ni muda dia punya ala-ala untuk buat benda-benda maksiat itu banyak tapi kawan ni nasyafi ibadatulah membesar dalam ibadat maka dia dapat mangkap yang begitu besar dengan ini jadi didiknya baik jadi jaga dia daripada kekotoran dan mengusahakannya sumber kekuatan dan ke kebaikan baginya agar ia bertambah bersih dan murni tetapi jika jiwa anda itu tidak sempurna dan tidak murni maka sepatutnya lah anda berusaha lebih lebih kuat lagi untuk menarik sumber kesempurnaan dan kemurnian itu kepadanya. Ha, kalau jiwa kita ni kita tahu, saya ni tak awal bersih sangat ni. Dalil tak bersihnya, kita solat tu rasa manis ke rasa tak rasa apa-apa. Waktu kita solat, kita rasa apa dalam solat kita? Ha, ini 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 dia panggil uh, parameter nak tengok jiwa duduk di mana tapi kalau kita solat atau Allahu Akbar tak rasa apa-apa biasa sudah maya pula begitu juga ini perlu kepada kena pergi teh dah ni pergi cari tak rasa apa macam orang lidah dia dia panggil lidah dia kebas tak rasa manis kau tawa itu masalah Allahu Akbar cari ubat nak menguatkan dia ha? berusaha dan sebagaimana punca yang menyebabkan penyakit itu tidak boleh diubati dengan lawannya nah, jadi lawan dia macam mana yang ini jika puncanya panas oh, naik dia punya panah ni temperature dia tinggi naik ubatnya sejuk kita kena letak air batu atas dia kan atau sebaliknya dan demikian pula lah keadaannya dengan kerendahan budi pekerti yang merupakan penyakit hati dalam hati kita ni ada hasad ada takabur ada riak Allahu Akbar banyaknya penyakit ni pekeh belakang ni pakej penyakit ibadat nama dia ria takabur hasad marah kan dalam kitab kita penawar bagi hati ada berapa sepuluh penyakit-penyakit yang perlu diubati hmm. ubatnya tiada lain melainkan dengan lawannya ria kita cuba ikhlaskan hasad kepada orang cuba terima takdir Allah Ta'ala takdir dia jadi baik kenapa dia jadi kaya apa aku nak dengki dengan dia lawan maka penyakit bodoh hanya terubat dengan belajar ha sedap aku ni bodoh lah jahil tak kerti apa ubat dia? pergi mengaji ni tak tahu hanya dah lah tak kerti duduk kritik orang yang banyak belajar tak ha, ni hura juga penyakit kikir apa dia kikir? ni pelajar kita ni apa kikir? Ha, apa kikir? Eh, tak tahu kikir. Orang Kelantan kata kopi. Tulis itu kopi. Ah, uh, kikir yakni bakhil. Tulis bakhil. Kikir yakni bakhil. Penyakit bakhil hanya terubat dengan murah hati. Macam mana aku ni bakhil sangat ni perangai kita kopi hangit kita ni. Macam mana nak lawan dia? Pergi derma banyak-banyak. Ai nafsu aku ni penyakit ah, lawan. Itu dia panggil ini atau uh, ubat dengan lawan. Hmm. Menyak, maka penyakit sombong kita ni rasa sombong eh mudah nak besar diri apa ubat dia dengan merendah diri kalau kita masuk dalam majlis duduk duduk, duduk tepi dengan orang ramai-ramai -orang. orang kata eh ini VIP ni tak ada saya duduk sini je Allah Taala tetamu Tuhan belakang mari masjid ni tak ada VIP VIP tak payah bawa sejadah tiga lapis lah Allahu penyakit gelojoh ha, nyok gojo ni gopoh lah nak nak cepat benda-benda hanya terubat dengan menahan diri dari segala kelazatan makanan secara paksaan oh, gelojoh ni dia panggil pelahak ha, tahu pelahak eh enggak dia pelahak ni gelojoh lagi bahasa kelantai apa pelahak ni bahasa ni kuat, kuat makan ni eh ha, jadi ubat dia nya tahan diri ini semua lawai belakang dan sebagaimana seorang penyakit itu mesti sanggup menahan kepahitan ubat dan sabar menahan diri dari segala macam keinginannya kerana kepentingan mengubati badan yang sakit begitu pula lah hendaknya seorang itu mestilah ia sanggup menanggung kepahitan perjuangan melawan nafsunya dan bersabar dalam menghadapi pengobatan penyakit hati pula Allahu kita ni eh sekali kena injek Sedap ke sakit Yang cocok di doktor sedap Sakit Tapi ok oh juga pasal Nak suruh sihat Jadi hati kita ni penyakit Kita lawan dia Walaupun sakit jiwa ni lawan, lawan nafsu ni Tapi lawan juga sebab Nak suruh betul hati Allahuakbar uh, Kena sabar Bahkan perkara yang akhir ni lebih utama Sebab penyakit badan itu selesai dengan kematian Hmm orang sakit mati orang sakit badan dia sudah dengan apa sudah dengan qalu inna lillah wa inna ilaihi raja ambil guna dia tu tu Allahu akbar di dalam ICU ubat makan pokok ke dalam hidung nak buang air pokok waya nampak seksa sangat bila dia mati selesai masalah doktor pun tak ada bicara apa ambil waklik banyak selesai nah, itu penyakit badan mudah tetapi penyakit hati nah, ini kita takut ni penyakit hati apa jadi mudah-mudahan kita dipelihara oleh Allah Ta'ala daripada penyakit hati ni insya Allah kata amin baka. adalah suatu penyakit yang abadi terus didiritai oleh badan selepas mati sehingga ke masa yang tidak ada penghujungnya nas'alullah assalam hey, atau eh dengar ni kata di ahli falsafah ahli falsafah mana falsafah sama kita dulu ni lah dia kata kesalahan peguam membela anak guamnya pergi ke penjara betul salah bela penjara kau itu kesalahan doktor mengubati penyakitnya pergi ke mana pergi ke kubur kesalahan para ulama mendidik masyarakat membawa ke neraka ani ah, kita mana paling berat sekali ni salah dalam sudut agama ni paling berat sebab dia berjinak. Orang lain tu pergi kubur, pergi ke penjara, berat juga tapi sedap. Nah, sedap juga pala sapah dia tu kan. Allahu akbar. Kesimpulannya. Jalan yang menyeluruh untuk mengubati penyakit hati itu ialah dengan menempuh jalan yang berlawanan dengan kehendak kemahuan nafsu dan kecenderungan jiwa. Allah taala telah pun menyimpulkan kesemua perkara ini dalam kitabnya yang mulia dengan sepotong ayat yang berbunyi wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiyal ma'wa Allahu akbar ambil ayat ini tulis besar-besar letak kat dinding baca tiap hari tiap masa wa amma man khafa maqama rabbih adapun orang yang takut akan kedudukan tuhannya Seraya menahan nafsu dari keinginannya maka sungguhnya syurgalah menjadi tempat tinggalnya. Allahu Akbar. Wa amman khafa maqam Orang yang takut Tuhan, Tuhan janji syurga. Surah An-Nazi'at ayat 40 dan 41. Pokok yang terpenting dalam perjuangan menahan nafsu itu ialah menepati janji diri dengan penuh keazaman. keazaman. Kita berjanji dengan diri kita pacak semangat keazaman yang jitu aku nak mengabdikan diri kepada Allah Azza wajalla. tak situ kata di ahli pikir al-hukamah mengatakan kuatul azimah tughayirul asya kekuatan jiwa boleh mengubah suatu perkara tapi kalau jiwa lembek tak sedut cakap mengaji kita tersauh daripada awal kulit ke kulit lebu kita sudah-sudah hmm, mengaji tersauh apa jadi pun duduk isa wakak tangga tasawuf apa? Tasawuf. Ah ha, ini tidak tasawuf lagi tu. Hmm. Mengaji kita tak ni kok bergerga-gerga kata. Katok meja tu, Bu. Eh, lepas semaya Isya sudah kuliah, duk mengopak orang di kedai kopi. Tok guru sendiri. Tasawuf. Lah. Orang yang mengaji ilmu jiwa, ilmu nafsi, orang yang tak masuk campur dalam bab orang, dia hanya sibuk dengan Allah Azza wa Jalla. Ini kita duk sini. Penuh keazaman, letak keazaman jangan anak jumpa satu kumpulan yang hebat oh musya haji seronok kita tengok buat dia ni mengaji kuat daripada lepas subuh pelajar kita Syama'il Muhammadiyah ni kita tentang tentang sifat nabi mengaji siapa kau naik matahari cerah dah pagi sudah sudah mengaji patutnya sudah belajar ni kak semangat belako ni kan penuh duk lobby hotel pakai risak okok hmm, kata hmm, jumpa nabi dalam buat ni kita sekarang ni kena tengok isu masyarakat kita Alhamdulillah dia suka belajar suka belajar tentang Nabi sangat lalu kalau mengajar kita tersawuh lah tempat orang paling ramah mengaji kita tersawuh pasal nak baiki hati cantik kita comel kita pun mengajar kita tersawuh anak mengajar kita dalam majlis kita ni berapa kita tersawuh dah kita baca Alhamdulillah tapi kalau mengajar halal haram lari orang sakit kepala ni duduk pukul atas kita dokoh ni haram, ni haram. Berap kita dah. Tapi hari ini bukan soal belajar, bukan soal boleh hurai kitab, soalnya bagaimana penghayatan kita dalam hidup. Hmm. Allahuakbar. Jika dia telah berazam untuk meninggalkan suatu keinginan nafsunya, maka sebenarnya sebab-sebabnya telah pun menjadi mudah baginya. Ha, dengar. Dengar ni para jemaah, ya Abu Anas dan para pelajar-pelajar sekalian. Kita ni ada nafsu belaka ni kita letak keazaman yang paling besar nak mengabdikan diri kepada Allah Taala letak situ insya-Allah lorong yang lain terbuka tapi kalau orang sebut kenapa ni awak ni eh payah hmm sudah orang dah sihat suruh tinggal maksiat eh payah susah zaman sekarang ni susah pak matilah gitu sebab tidak ada keazaman untuk naik taraf sama juga pelajar-pelajar kita kenapa awak ni daripada mula mari nombor 20 situ tak naik-naik hmm tak ada harapan dah harapi apa pun tak baca bila itu, itu dipanggil kekuatan jiwa kuatul azimah itu kena kuat sedangkan perkara itu adalah sebagai suatu cubaan dan ujian dari Allah ta'ala maka sebaik-baiknya adalah ia bersabar dan meneruskan keazaman yang baik itu sebab jika sekiranya ia membiasakan dirinya berpaling dari suatu keazaman yang baik nascaya kebiasaan itu akan menjadi tabiat bagi dirinya ha, mudahlah kita bermudah-mudah dengan dosa maka dia akan jadi kali kita bermudah-mudah dengan benda-benda yang tak baik akhir sekali dia jadi satu sebati dengan dia orang yang yang ini kita nak tengok orang-orang yang warak ni subhanallahil azim eh nak minum kedai kopi tak mau dia ustaz minum sini Allah maaf anak tak mau lah tak mau yang betul pasal di restoran yang itu juga pelayar-pelayar mari anak perempuan orang tu tu tak tahu arah aku berubah mati satu pagi pun ada dia punya pelayan jadi ustaz duk cakap situ sat ni sat ni masjid ni berair-air mata nak nah, bincang bab tasawuf takut Tuhan ni duk tengok la ilaha illallah kontra ke tidak berbeza nah, jadi pasal itulah kita berbanyak kita ni terlalu banyak teori dalam bab ini kerana itulah kesan kepada jiwa kita tidak mendalam kebiasaan padahal kebiasaan serupa itu adalah tidak baik dan membinasakan Semoga Allah taala selamatkan kita sekalian dari angkara nafsu. Amin. Ya rabbal alamin, afa taala min fasadiha. Tamaklah kita perkara yang kelima dalam bab bab apa tadi? Uh, cara mendidik akhlak. Jadi kesimpulan kepada cara ni tulis tepi kita. Kesimpulan kepada bab ini cara mendidik akhlak iaitulah yang pertama sekali letak kuatul azimah kekuatan jiwa untuk mengubah nafsu tak gitu kemudian bersabar di atas mujahadah di atas uh, melalui jalan-jalan yang penuh dengan ranjau dan duri yang menghalang kita untuk sampai kepada Allah Azza Wajalla. bab yang ke enam babu bayani tariq alladhi ya'rifu bihil insan uyub nafsi Allahu Akbar bab yang ke-6 ini pada menyatakan jalan yang boleh mengenal seorang itu mengenali keaipan dirinya sendiri kita hari ini ni kita hari ini kita tahu kalau kita sakit kau tak tahu tahu kalau sakit eh tak ada apa-apa eh sihat walafiat tapi dia tubuh dia kering Kata, maka macam kata orang macam anak ayah cabut bulu. Kuruh kek? Awak ni sakit ni. Tak sihat. Sihat apa makan nasi pun sikit. Eh, jadi orang yang tak tahu dia berpenyakit lebih bermasalah. Sebab dia kata dia sihat tapi dia sakit. Kita hari ni, para jemaah sekalian. Sakit ke tak sakit? Tak sakit apa ke? Nak baca satu juzuk Quran satu hari pun tak mampu. Baca sakabah lima siri baca. Berapa jenis sakabah ada belakang kedai kopi. Dia balik belakang tengok penyanyi ni bercerai apa dia tahu bola kalah siapa dia apa dia tahu saham naik pun dia tahu juga tak, dia tak ada beli saham seperti bu. tapi dia tahu oh saham kau ni naik eh kata awak ada berapa sen saham? saham tak ada beli satu pun oh, nak no, ayatnya cerita baca belakang oh, dia tak baca hanya satu je Quran orang oh, lain dia baca belakang orang oh, penyakit dia nah ni kena kita ke tidak eh tak apa nak mengaku dah lah tu maknanya kita ni tak tahu kita berpenyakit sebab tak cari ubat ha, kalau ini tajuk kita ni bagaimana nak mengenali penyakit diri ha, baru kalau kita tahu kita ada penyakit baru sibuk lalu cari bomo lah, cari doktor lah cari ubat lah, penawar atau penawar ni dah, habis kadang-kadang tengok pelik dia mari tu oh, ha, bawa ubat macam-macam hmm. ketahui iklam ketahuilah bahawasanya Allah Azza wa Jalla ha, dengar ni baik-baik tanda besar sini bila Allah menghendaki bagi hambanya suatu kebaikan Terlebih dahulu dinampakkan kepadanya keaiban diri sendiri Allahu Akbar Tanda situ Tapi kita Allah nak beri kebaikan kepada kita Apa dia beri? Dia nampakkan kepada kita keaiban kecelaan kita Ya Allah aku ni maya sunat malah Ya Allah aku ni maya mal, puasa sunat malah Ya Allah aku ni Nampak selalu Zikir tak banyak baca Quran malah Barulah kita terasa terduduk kita di hadapan Allah Azza wa Jalla sebab kita tahu kita terlalu banyak penyakit. Maka barang siapa basirahnya, mata hatinya terbuka, tidak akan terlindunglah segala keaiban dirinya. Allahu Akbar. Kita ni mata kita celek. Celek tu tengok benda-benda macam-macam tengok. Dah. Tapi mata hati tu tidur, ini mata takut. Jika ia telah mengetahui keaiban diri, mudahlah ia mencari ubatnya jelas kalau kita tahu kita ni penyakit, sah dah kita tak duduk diam betul tak? sibuklah lu, Allahuakbar lambat jumpa doktor tanya selalu tak boleh jumpa Tok Bomo orang cakap Tok Bomo ada situ lompat pergi selalu kadang-kadang bukan Tok Bomo Tok Gomo dah siapa-siapa awak nak nak test tu kena bayar dah RM50 tidak Tok Gomo Gomo duit orang Gomo penipu hangi Oi, tengok dalam aku dia ni. Saya so, tengok, oh penyakit awak ni tak boleh payah nak ubat ni. Oh jin hok tak tahu mari mana, mari dari planet mana jin tak tahu mari ni. Oh, bukan jin dekat-dekat ni. Oh, tegak kawan ni kau ketar Allah, jin hebat mari ganggu aku padahal aku jadi sakit. Jadi dia nak lagu tu tu. Ini penyakit. Hmm. Apa dia? Ha dengar ni. Jika ia telah mengetahui keaiban diri, mudahlah ia mencari ubat. Jelas. Akan tetapi kebanyakan orang tiada nampak keaiban dirinya sendiri betul sekali kita tak nampak penyakit kita dia boleh nampak di, debu yang kecil di mata orang lain tetapi pohon di hadapan mata sendiri tidak kelihatan ha, ah, ibarat orang Melayu kata apa gajah di depi mata tak nampak gitu ke ibarat ni ah, pepatah Melayu betul ni nampak orang tahu orang atas muka dia, dia tapi tak nampak. Kita nak nampak orang tu tak jujur, orang ni tak baik. Kalau bab mengupat orang semua tak baik belaka orang. Dia seorang je jujur atas dunia. Ha. Jadi orang yang Allah tak nak beri kebaikan dia dia letak di mana? Dia beri kepada kita nampak keaiban diri. Ha, jelas. Jadi barang siapa yang ingin mengenal atau mengetahui keaiban diri sendiri, maka di sini disediakan empat cara. Ha dengar ni. Ada empat dia punya metode empat dia punya kaedah, kita nak suruh kita nampak kita ni baik ke tak baik. Yang pertama, hendaklah ia duduk dengan seorang syekh, seorang guru yang terang mata hatinya. Guru itu boleh mengetahui keaiban-keaiban diri dan dapat menyingkap apa-apa yang bersarang dalam hati dari berbagai-bagai noda dan penyakit, lalu ia pun menurut petunjuk-petunjuk yang diberikan oleh guru itu dalam perjuangan menolak bahaya-bahaya itu. Inilah caranya seorang murid ia dengan guru yaitu guru itu akan memberitahukan kepadanya segala keaipan dirinya dan ditunjukkan pula cara mengubatinya nah, hak ni ni kita kena beri lama kat sini tajuk ni telah disalah artikan dan telah disalah gunakan oleh sebahagian tok syekh tok syekh tarekat salah guna sepatutnya dia panggil guru ni dipanggil guru mursyid guru mursyid ni seorang yang wara orang yang ikhlas pada Allah Ta'ala orang yang memang takut pada Allah Ta'ala di guru, mursyid maknanya dia tahu lah dia tengok anak murid ni waktu makan kat Masya Allah puak, puak, tak menyawa nah, dia, dia, nyakit nafsu makan waktu mari semaya tu lambat sentiasa jadi guru tu boleh perhati kedudukan anak murid tapi kalau guru hak terekat ada hari ni dia bukan tengok perhati dah Mari-mari dia tengok. Mu ni pasal jenis. Gini-gini dia cerita. Anak baru jumpa, Seorang ni cerita ni. Kebanyakan guru-guru tarekat di dalam kita hari ni. Mengambil kesempatan daripada kaedah yang pertama ni. Sehingga anak murid tak asuk pada dia. Panetik. Dia mari-mari dia perhati tengok. Oh awak ni tak cukup lagi ni. Kena 10, 10, 10 juta lagi zikir. Barulah hati tu bersih. Kawan ni ambil cuti 3 hari kerja dia masuk dalam gua duk berzikir nak cukup 10 juta Lambat mari sikit oh dia kata lambat mari hari ni ni takut bini ni anak jumpa dengan seorang baru jumpa sungguh isteri dia bagi tahu oleh kerana dia ni pergi tak kepada syekh tarekat dia ni tarekat dia ni ajaran sesat telah digezek oleh uh, jakim sesat tapi dia pergi senyap-senyap bila bini dia halang tak mau pergi kerana orang pergi berzikir patutnya lepas zikir dia balik lagi tenang ala bi tatmainul qulub lepas zikir tenang dia dak lepas zikir balik duk balah dengan bini balah dengan anak dia kata ni zikir apa mu ni ni bukan zikir lillahi ni zikir benda zikir ajaran sesat maka guru dia tengok awak ni dihalang oleh bini tak boleh mari maka telah dijatuhkan hukuman secara batinnya bini itu mesti diceraikan kerana menghalang suami nak menjadi seorang wali pada Allah Ta'ala bini dia tunjuk kita ustaz ni ni saya punya penyakit kata subhanallah ini semua ajaran sesak awak mesti berhenti jangan ikut dia nah, jadi ingat yang pertama ini yang di masalah yang pertama bagi orang yang salik orang yang berjalan kerana itulah Allah irham ayah anda kita Tuan Guru Haji Amrahman Allah yaghfirullah dia cerita anda ingat ni saksi masih ada lagi ni. Wajib mak ingat tak? Allah irham ni waktu belajar di Mekah dia tanya syekh-syekh dia di Mekah. Mana kau guru yang mukhlis, ahli-ahli tarekat yang ikhlas? Tuan Syekh Syekh Mukhtar Syekh Abdul Qadir cerita. Dia kata Abdul Rahman, di zaman kita ini sudah tidak ada lagi guru mursyid yang betul-betul. Pasal itulah tuan guru kita ni tak ada tarekat dia. Rahimahullahu taala. Tak ada tarekat. Kata mana tarekat? Dia kata tak ada. Dia tanya guru dia di Mekah berapa puluh tahun, 60 tahun dulu, orang Mekah kata tidak ada lagi guru mursyid yang ada hari ini guru yang duduk kau lah suruh anak murid tak masuk lepas tu pasal tu lah guru-guru tarekat yang ada hari ini kaya raya habis anak murid duduk sapa duduk pagi semua benda mari belakang Allahu jadi yang pertama ni cukuplah memadai dengan cara kita manual cara zahir hari ni kita boleh tengok anak murid kita setara mana awak ni lagu mana makan minum kerja air, buat macam mana ada terlibat dengan rasuah, ada terlibat dengan riba, kita boleh nasihat cara itu. Tapi nak nak kata dalam hati mu ada gini, lah. Ini semua dia panggil mengambil kesempatan di atas orang nak jadi baik, mereka lompat naik supaya murid ni taksub pada guru dan akhirnya terjebak dengan ajaran-ajaran yang ma anzalallahu biha min sultan. Nah, jadi yang pertama ni kita kena belajar betul-betul jangan terperangkap dengan tajuk ni. Yang kedua, cara yang kedua boleh. Hendaklah dia mencari seorang teman karib yang boleh dipercayai. Ah, ha, ini jelas. Kita berkawan dengan kawan-kawan yang baik. bijak Bijaksana dan lurus agamanya. Ha, teman ini akan memerhatikan segala tingkah lakunya. Apa yang dibenci dari kelakuan, perbuatan dan keaibannya diingat-ingatkannya. Ha. Hei, lama tak nampak di surah tu. Ha. Kita pun lah lalu. Assalamualaikum. Tak sehat ke tu? Nampak lama tak mari surah. Ah, dia pun Allah. Sibuk eh sehari dua ni. ingat molek kubur ni dia tak tunggu waktu waktu free baru dia nak mati kan. Jadi kita dengan kawan-kawan boleh peringatkan. Ataupun kalau ada kuliah ustaz malam ni, SMS bagi. Jangan lupa eh. Kita jumpa di masjid malam ni kuliah maghrib. Ada kuliah ni ngaji agama sini, di masjid ni ada ceramah. Jadi kawan-kawan inilah yang memberi. Ni dok sekejap-kejap kawan dok mai. Mesej, "Alah pang gorik ni jumpa kedai kopi ni kita buah sini orang yang duduk ngaji di masjid mu duduk ini orang ni kawan lagi ni reject tak sepakat apa jadi cara beginilah yang biasa dilakukan oleh orang-orang yang bijak pandai dari pembesar-pembesar agama hmm. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah berkata ni dengar kata-kata Sayyidina Umar ni menarik tanda kata-kata Sayyidina Umar letak garis kat bawah tu rahimallahu Ra'an ahda ilayya uyubi kalau boleh tulis kau arak lagi cantik rahimallahu mra'an ahda ilayya uyubi ini kata-kata saya nama masyur semoga Allah ta'ala rahmati orang yang menunjukkan aku akan keaipanku Umar kata Umar berdoa ya Allah beri rahmat kepada orang yang boleh tunjuk pada saya di mana cacat celanya sifat saya ni hmm. beliau pernah bertanya kepada Huzaifah Ibnul Yaman seorang sahabat kata dia Huzaifah engkau lah tempat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menyimpan rahsia mengenai orang-orang munafik ini adakah kiranya pada aku ini tanda-tanda nifak la ilaha illallah sayyidina Umar apa punya perangan lagu ini hey. Umar lalu kok ni syaitan lagi kok ni tapi dia masih lagi tidak yakin dengan diri dia dia pergi bisik tanya Huzaifah ya Huzaifah mu ni pemegang rahsia nabi senarai-senarai orang munafiknya di Madinah ada dengan mu adakah dalam senarai itu nama Umar ibn al-Khattab Allahu Akbar Khalifah Ar-Rajulul Mulham syaitan lari daripada dia masih lagi tak percaya kita kalau tanya kita awak oh saya paling panjang pandas sini hmm oh, ini mengarut belakang ni Umar tak yakin pergi jumpa Huzaifah ya Huzaifah Umar ibn Khattab adalah senarai munafikin subhanallah ilazim ha, ini patut kita lagu tu jangan duk berasa kita yang alim atas dunia ni orang lain tak betul jalan belakang lah meskipun Mis uh, kita semua ini telah mengetahui bahawa Umar mempunyai tingkatan yang tinggi dan kedudukan yang mulia namun beliau masih juga mencurigai dirinya sendiri Subhanallahil -azim. subhanallah ilazim subhanallah pasal itulah kalau kita ni nak jadi orang salih, orang baik bila jumpa dengan tuan-tuan guru orang-orang alim orang besar-besar -orang, orang, orang, yang baik-baik orang yang soleh kita kata nasihatkanlah saya ni cerita dengan dia apa yang kita buat mula je dia betul hari ni dah kalau kita jatuh ya, awak duk main saham-saham ni tak betul tak patut syariah ni oh tak salah awak bukannya riti subhanallah kita dia dia balas kita bukannya riti dia tak ngaji pun dia tak kata apa eh lebih tinggi oleh itu sepatutnya lah setiap orang yang telah sempurna akalnya dan yang mulia kedudukannya hendaklah bersikap lebih sedikit kemegahannya tetapi lebih banyak persangkaannya terhadap diri sendiri eh? bahkan harus merasa gembira jika ada orang yang suka menegur tentang keburukan-keburukan perilakunya Allahu Akbar hei kata orang macam nak cari buru gagak putih orang yang suka dia ditegur ada tetapi alangkah amat jarang sekali Orang yang bersikap seperti ini benar. Ini semua terbit dari kelemahan iman manusia kepada Tuhan. Padahal budi pekerti jahat boleh diumpamakan seperti ular dan kala jengking yang suka menyengat orang. Akhlak kita tak baik ini diibarat seperti skorpion. Ular yang suka duk patut orang. Andai kata ada orang memberitahu kita bahawa dalam baju kita ada kala jengking. Tentulah kita akan merasa terhutang budi kepada orang itu. Hei, tengok dalam baju awak ada tu tu. Allah, lopak lalu. Cok, soyok baju. Hmm. Kalau baju boleh kira. Dalam kain pun ada. Cabut kain dia. Sebab kita tahu benda tu bahaya. Kan? Terima kasihlah. Awak telah, Allah, nasib baik awak takkan ni. Kalau tidak, hmm, masuk sepeta hari ni. Seronok kita sebab orang itu menyelamatkan kita. Kan? Hah. Lalu kita bergembira, berterima kasih kepadanya kita juga segera pula menghapuskan kala itu dan membunuhnya padahal sengatan kala jengking terhadap badan kita itu tidak kekal sakitnya hanya sehari dua sahaja Adapun penguasaan akhlak budi pekerti yang rendah ke atas pangkal hati dikhawatiri akan berterusan kekal abadi sehingga sesudah mati Betul. tapi kalau orang bagi tahu kita ya awak ni minta maaf lah syekh saya nak tegur awak sikit mu apa agak sombong sikit Allah meletih lalu oh membaik sangat tengok tak ada nak terima kasih oh syukran terima kasih lah saya pun tak perasan kita ni kadang-kadang kita tak tahu perbuatan kita orang lain yang boleh menilai kan ha, tapi menilai dia boleh tengok oh dia ni eh tak jadi ni lagu ni ni ha, kita bagi tahu orang bagi tahu dia kena lah bukan sakat nak bunuh nak bunuh ular dia tu jadi ular pula duk belik kawan tu kemudian kita sering tidak senang jika ada orang yang mengingatkan tentang akhlak kita yang rendah itu dan kita sendiri tidak pernah pula mencoba untuk menghilangkannya dari jiwa kita bahkan kita menentang pula orang yang beri nasihat itu dengan berkata engkau juga tidak kurang cacatnya daripada aku mana kalau orang tegur kita awak ni ada masalah gini-gini mu apa kurang Woi, patut kita kata terima kasih lah awak memperingatkan saya ni dia celik mata kawan itu dia kata awak tu warok sangat tu Ah, bukan nak terima kasih, kan? Allahu Akbar. Malah uh, dengan itu kita bukan mengambil manfaat dari nasihat orang itu, bahkan telah menghidupkan suatu permusuhan dengannya. Kelakuan serupa ini adalah akan ti, adalah ak, timbul dari kekerasan hati yang telah disebabkan oleh terlalu banyak dosa nasallahu alaihi Dan pokok serta punca segala-galanya itu ialah keimanan yang lemah. Puncanya duduk mana menyakit kita ni? lemah iman. Kita bermohon kepada Allah Azza wa Jalla agar Allah kurniakan kepada kita petunjuk, menampakkan kepada kita keaiban-keaiban diri kita dan mendorong kita supaya mengubatinya serta memberikan kita taufik dan hidayahnya supaya kita dapat berterima kasih kepada sesiapa yang beritahu kita tentang kesalahan-kesalahan kita dengan anugerah dan keutamaan daripada Allah Azza wa Jalla. Siapa dia berani nak kata seperti kata saya Naimah tadi? rahimallahu ra'an ahda ila Allah Ta'ala beri rahmat kepada orang yang beritahu kepada aku kelemahan diri kita cara yang ketiga at-tariqus salis hendaklah mengambil faedah berlapang dada bila mengetahui keaipan diri dari cacian lidah-lidah musuh ha, kita nak tahu kita lemah ni kita dengar orang kata kita dia tu oh bakhir kopi hangit itu bila dia bagi derma kita duduk mikir dalam tahun ni berapa ringgit dah aku derma duduk mikir tengok eh tak sampai lima ringgit tu pun terpaksa pasal tabung lalu kat depan orang yang terberti depan kita keren keren duduk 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 apa ni duduk alam bau saya ni puis ringgit minggu depan kena pula jadi lima ringgit baru ada derma setahun air berat hmm. jadi kita ambil faedah daripada cercaan orang kepada kita sebab pandangan orang yang benci itu akan menampakkan berbagai-bagai kekurangan diri barangkali faedah yang didapati dari seorang musuh yang hatinya penuh kebencian dan mulutnya tidak lepas dari cacian lebih banyak faedahnya daripada seorang kawan yang suka bermuka-muka eh, menyanjung dan memuji-muji jadi kalau saya orang hidup puji kita tu tak ada muka lain tu dia nak bodek kita nak suruh belanja dia makan okay. ha, tapi kalau musuh dia kata kita boleh nilai balik kita bukan semua musuh kata itu betul tapi sekurang-kurangnya kita boleh muhasabah apa yang ada pada aku sebenarnya Allahuakbar hmm? padahal orang yang muji kita itu padahal keaiban diri kita tidak pula ditunjukkan kepada kita dia takut kita marah hanya tabiat itu memanglah lebih tertarik kepada mendustakan apa yang dikatakan oleh musuh walaupun benar serta menganggap segala-gala itu timbulnya dari hasad dan dengki akan tetapi bagi orang yang bijaksana dianggapnya segala kata-kata musuhnya itu amat berguna sebab keaiban-keaiban diri itu tidak boleh tidak mestilah dihambar-hemburkan oleh mereka. Musuh ni jaga dia nak tebiar baik. Biasa musuh ni dia akan bawa hak kita, dia akan letak, dia akan letupkan di di media ke di mana apa yang dia jumpa hak kita tak baik. Oh marah, marah lalu. Tapi kalau musuh puji itu hebat kita. Kata kerana itulah apabila ramai Hari ini musuh-musuh Islam orang bukan Islam orang kape, dia tulis sejarah nabi apa nama Mikehaq kau nama orang putih ya dia tulis nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam manusia yang paling hebat dalam dunia nomor satu jadi kita kata kita tak perlu pada saksi daripada musuh tapi para ulama mengatakan al haqqu laiza shahidat bihil a'da kekuatan itu kebenaran itu lebih terserlah apabila musuh beri pujian musuh kita dak balas kita. Tapi kalau orang tanya dia, eh lagu mana dia tu? Eh dia tu baik, dia tu sebenarnya baik orangnya. Tapi tak tahulah saya dengan dia tak ada masalah sikit. Jadi sekurang-kurangnya dia mahu. Tapi kalau orang apa saja ni musuh. Siapa dia dia tu? Hmm, bengong dia tu. Tak dia lah. Sepatutnya gitu dak? Pasal dia musuh. Tapi kalau musuh boleh puji kita, oh kredit tinggi. Ha ini. Jadi tambah kita hari ini, kita suka dengar orang puji tak boleh. Merah cupi telinga terakak bulu mata bila ada orang keji kita biar orang keji biar orang kata bodoh kau tak bodoh biar jadi kita tahu di mana kelemahan kita cara yang keempat ha ni at-tariqur rabi' hendaklah kita ia suka bergaul dengan orang ramai kemudian setiap yang dilihatnya tercela di kalangan mereka itu maka ialah ia bertanya pada diri sendiri adakah perkara serupa itu dilakukannya ha, kita tengok orang ramai ni dia ni masa gini-gini kita pun mikir eh aku sama kau dengan dia perbuatan nah. sebab orang mukmin itu adalah cermin kepada mukmin yang lain kita tengok eh kita kalau tengok cermin nampak macam mana kau huduh kita nampak lah kau oh ni ni banyak tak kena jawab pun nampak Allah boleh hidup pun lama dah tak korek tu nah, banyak. jadi kita nampak kaifan kita sesungguhnya tabiat manusia Hmm? sepatutnya ia boleh melihat dan meneliti keaiban-keaiban dirinya daripada keaiban orang lain. Sesungguhnya tabiat manusia itu lebih kurang sama dalam menuruti hawa nafsu. Setiap suatu sifat yang ada pada orang itu tidak mustahil ada juga pada diri sendiri, bahkan kadang-kadang lebih dahsyat dari itu. Ataupun sekurang-kurangnya ada juga sedikit daripadanya barangkali. Sebaik-baiknya ia, ia meneliti diri sendiri dan adalah lebih baik ia membersihkan kecelaan dirinya daripada mencela orang lain ingatlah tiada cara yang lebih utama dari mendidik diri secara ini ha, jadi didik diri secara insaf diri kita tengok orang tak baik kita belajar untuk tidak melakukan seperti orang itu ha. andai kata semua orang mahu menjauhi segala kecelaan dan dilihat yang dilihatnya ada pada orang lain nasaya mereka tiada perlu lagi kepada didikan pendidik Kesemua ini adalah sebagai jalan keluar bagi orang yang tiada mendapatkan guru yang pintar, yang mursyid, yang boleh mendidik dan menisihatinya dalam urusan agama. Mana kalau kita tadi ada usrah, tak ada guru mursyid, tak ada apa dia panggil murabi, tak ada. Jadi kita didiklah diri kita dengan cara tadi. Tengok kesalahan orang, kita jangan buat. Kecuali, jika ia boleh mendapat seorang guru, maka samalah seperti mendapat seorang doktor hendaklah ia membiasakannya membiasakan diri dengan doktor itu sebab doktor akan menyelamatkan diri dari penyakit guru juga akan menyelamatkan kita daripada penyakit-penyakit yang merusakkan hati kita tapi kalau kita duduk dengan guru lagi kuat mengumpat orang lari ini bukan guru ini ini maha guru nama dia maha guru lain tok guru lain kan tok guru ni mendidik orang takut Tuhan maha guru mendidik kita nak lawan orang maha guru silap telah Mahaguru Pendekat ha, tu. Maka kita belajar kesimpulan daripada pengajian kita di sini ialah empat cara ini untuk kita nak tengok, nak teliti, nak mikroskop, nak tengok di mana keaipan diri kita. Lepas pada ni kita tengok pula parameter bagaimana kita nak tahu kita ni orang berakhlak mulia atau tidak. Insya-Allah di dalam perbincangan kita yang akan datang, subhanakallahumma wabihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.